Okey, Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Kita masuk hari ini subtopik yang terakhir dalam tajuk kegravitian bab 3, iaitu hal laju lepas, escape velocity. Okey, sebelum kita pergi lebih jauh, kita tengok sekejap video yang akan saya tayangkan ini. Okey. Kalau kita tengok, ini adalah roket air. Dan bila roket air tu naik atas, tak lama lepas tu roket turun balik. Tuk. Ha, nampak. Okey. Ah, itu je video dia, tak banyak pun. Okey. Jadi nampak roket tadi tu naik atas, dan turun balik. Kenapa roket tu tak terlepas ke angkasa? Ha, macam mana supaya kita boleh terlepas ke angkasa atau kita nak pergi ke angkasa? Jadi itu yang kita nak belajar hari ni, iaitu hal laju lepas. Soalan pertama, apakah yang dimaksudkan dengan hal laju lepas? Okey, ataupun what is mean by escape velocity? Hal laju lepas ialah hal laju yang paling minimum ataupun hal laju minimum yang diperlukan supaya kita boleh melepasi gravity bumi dan terlepas ke angkasa. Okey, jadi hal laju lepas ini datang dari mana? Kita berkenalan semula dengan tajuk persamaan ataupun formula tenaga kumpulan graviti dan tenaga kinetik. Okey, cerita dia macam ni. Apabila satu objek tu, okey, dia nak bawa pergi angkasa. Alright. Jadi dia perlukan tenaga. Jadi kita dah belajar prinsip keabadian tenaga. Dekat bawah ni dia ada tenaga kinetik dan juga tenaga keupayaan graviti. Dekat atas sana pun ada tenaga kinetik dan tenaga keupayaan graviti, EK dan EP. Jadi kita nak hantar kepada satu ketinggian. Okey, satu ketinggian yang mana supaya dia terlepas ke angkasa. Jadi saya nak tanya, berapa tenaga kinetik apabila bola ini mencapai ketinggian maksimum? Kalau kita ingat lagi, bila kita sebut ketinggian maksimum, hal laju akhir adalah sifar. Okey. Jadi yang kedua, kita anggap hal laju akhir sifar ini dekat mana? Kita anggap dekat infinity, pada jarak yang sangat-sangat jauh infinity, supaya terkeluar dari graviti bumi. Jadi kita dah belajar sebelum ini, tenaga keupayaan graviti di infinity ialah sifar. Tenaga keupayaan graviti ialah kosong joule. Nampak? Ni tenaga keupayaan graviti dengan tenaga keupayaan kinetik, tenaga kinetik. Jadi hal laju akhir kosong apabila sampai ke tempat yang paling jauh ini, dan tenaga keupayaan graviti juga sifar apabila sampai ke tempat yang paling jauh ini. Jadi senang cerita, kedua-dua tenaga ni sifar dan sifar. Dan prinsip keabadian tenaga, dia kata jumlah tenaga adalah terabadi sebelum mesti sama dengan jumlah tenaga selepas. Okey, jumlah tenaga sebelum ialah EK campur dengan EP. Jumlah tenaga selepas pun EK campur dengan EP. Tapi saya dah terangkan tadi, apabila sampai ke tempat yang infinity, tenaga kinetik ialah sifar sebab hal laju dia kosong. Dan tenaga keupayaan pun sifar sebab kita dah belajar sebelum ni, tenaga keupayaan graviti apabila di tempat infinity ialah sifar. Jadi EK campur EP dekat bawah ni adalah sama dengan sifar joule. Okey, padam sini. So dekat bawah ni, tenaga kinetik campur dengan tenaga keupayaan graviti adalah kosong. Tenaga kinetik ialah setengah mv kuasa 2 jisim objek. Dan tenaga keupayaan graviti kita dah belajar negatif. Jadi saya terus tulislah tolak. Tolak tu G M bumi, M objek ni sama, objek ni bola ni, bahagi dengan R, sama dengan sifar. Okey, dari persamaan ini, setengah MV kuasa 2, M objek, V kuasa 2 adalah sama dengan G M bumi, jisim bumi, jisim objek bahagi dengan R. Nampak? Jadi jisim objek ni, objek kita boleh potong. Ha, jadi kita nampak apa? So saya padam
Okey, dari sini V kuasa 2, okey 2 pindah sana sama dengan 2G M over R. Nampak? G same objek dah tak ada. Dan V sama dengan punca kuasa. Jadi V ini, V yang dekat mana? V yang hendak dilepaskan tadi. V, halaju yang kita nak pancar ataupun nak lancarkan ke atas tadi. Inilah yang dipanggil V escape. Ataupun halaju lepas. Halaju yang minimum yang diperlukan untuk mengatasi kita punya graviti dan seterusnya terlepas ke angkasa. Jadi kita simpan formula ini. Okay. So nombor 3, V escape sama dengan punca kuasa 2, 2G M over R. M ialah jisim planet lah, mana-mana planet yang kita nak lepas. Okay, jadi kita tengok soalan yang kedua. Diberi jisim bumi. Okay. Hitung halaju lepas untuk lepas dari planet bumi. Jadi halaju lepas punca kuasa 2, 2G. G kita boleh tekan kalkulator, kita dah ajar konstant 39. Jadi jisim bumi ialah 5.97 kali 10 kuasa 24. Okey, bahagi dengan jejari dia 6.37 kali 10 kuasa 6. Jadi bila kita tekan kalkulator, sepatutnya kita akan dapat lebih kurang 11185 ms negatif 1. Ada buku tulis 11200 ms negatif 1. Tak ada masalah. Jadi ini ialah halaju lepas bagi planet kita. Jadi kalau awak punya roket air tu berapa ratus meter sesaat je. Okey, jangan haraplah roket awak tu boleh terlepas ke angkasa. Akan turun baliklah. Okey, kalau awak punya laju roket itu melebihi laju ini 11185 ini, maka awak punya roket akan terlepas ke angkasa. Okey. Padam. Okey, kita tengok soalan yang seterusnya. Ketiga. Sebuah roket dengan laju dia 5,500 digunakan untuk terlepas keluar dari planet Marikh. Jadi planet Marikh, roket dengan laju 5,500 tu dah boleh keluar. Tapi boleh kat roket yang sama digunakan untuk terlepas dari planet Zuhrah. Okey, sekali lagi kita kena guna. Berapa laju lepas untuk planet Zuhrah? Zuhrah basuh putih, Venus. So, V Venus lah . Okey, punca kuasa 2, 2G. Okey, boleh tekan ke kereta 2G. Berapa dia punya jisim planet Zuhrah? So, 4.87 kali 10 kuasa 24. Okey, bahagi dengan jejari 6.05 kali 10 kuasa 6. Jadi kita akan dapat laju lepas bagi planet Zuhrah ialah 10,365.82 ms negatif 1. Okey. So nak lepas dari planet Zuhrah, kita punya roket perlukan 10,000. Dan jelas dekat sini dia kata sebuah roket dengan laju dia 5,000 je. 5,000 tu bolehlah awak nak lepas planet Marikh. Tapi planet Zuhrah tak boleh. Okey, sebab planet Zuhrah memerlukan lebih 10,000. Okey, laju dia untuk lepas. Itu maksud dia laju lepas. Okey, sekali lagi kita tengok nombor 4 pula. Adham memukul bola ke atas dengan laju 2.5 km sesaat ataupun 2,500 meter per second. Okey, dia pukul ke atas. Apakah yang berlaku kepada bola tersebut selepas beberapa saat? Okey, laju bola ialah 2,500 ms-1. Dia pukul ke atas. Agak-agak bola tu pergi mana? Laju 2,500 ni. Tapi adakah terlepas ke angkasa? Sekejap, kita check balik. Laju escape bagi bumi. Bumi berapa laju escape dia tadi? Kita kira tadi 11,000, lebih kurang 11,200 ms negatif 1. Nampak? Ini V escape untuk bumi. Bola ni setakat 2,500, tak melepasi pun hal laju lepas bagi planet bumi. Maka selepas beberapa saat, apakah yang berlaku kepada bola tersebut selepas beberapa saat? Bola tersebut akan turun balik. Okey, dia tak mampu nak melepasi graviti bumi.
Okey. B. Ni. Kalau lah kalau. Okey, bola ini dipukul dekat permukaan bulan. Apa yang berlaku kepada bola? Okey, ini soalan yang menarik. Dia pukul dengan laju 2500 meter per second. Ya betul, meter per second. Jadi, kalau dia pukul bola dekat bulan, first kita kena check berapa laju lepas dekat bulan. Sama juga formula dia. 2G. Okey, kita punya jisim. Jisim bulan ialah 7.34. 7.34 kali 10 kuasa 22. Okey, bahagi dengan jejari bulan 1.1738. 1738.000 meter. Okey. Okey, tadi dia pukul V bola. V bola ialah berapa tadi? Lupa dah. 2500. 2500 ms negatif 1. Ni laju bola. Sekarang laju lepas bagi bulan. Right. Kalau kita tekan kalkulator. Okey, sekejap ambil kalkulator sekejap. Okey. 2 darab dengan G constant 39. 2G darab dengan 7.34 E 22. Okey. Bahagi dengan 1738.000. Dapat jawapan. Jangan lupa punca kuasa duakan jawapan kita. Kita dapat lebih kurang 2374 ms negatif 1. Nampak? Apa Adam tadi pukul bola dengan laju 2500. Tapi kalau dekat bumi, bola tu turun balik. Tapi dengan laju ini dia pukul dekat bulan, apa jadi dengan bola tu? Soalan dia tanya apa jadi dengan bola Apa berlaku pada bola tersebut? Jadi laju bola telah pun mengatasi hal laju lepas bulan. Maka bola itu akan terlepas ke angkasa. Okey, itu dia cerita hal laju lepas. Sangat simple. Maka topik ini mana berakhir kita punya tutorial bab 3 tajuk kegravitian. Okey, so para pelajar, awak boleh kuasai topik ini keseluruhannya. Jika ada masalah apa-apa, boleh mesej, tak ada masalah. Sekian, terima kasih.